Kak. Ada orang tanya, kalau pakai krim putih kita ni, stop, hitam balik tak? Hitam kalau kena matahari. Kalau kena matahari, sunburn balik lah? Sunburn balik lah. Sebab tak pakai protection apa-apa. Maksudnya kena pakai sunscreen waktu siang? Okay, so korang kalau dah pakai krim putih Kak Lin, konsisten je, betul kakak? Ya. Kan, kita kena konsisten betul? Ada yang cakap, memang kena pakai satu badan ke? Tengok macam satu badan je putih, bukan muka. Ikutlah, kalau hitam badan, pakailah kat badan. Kalau hitam muka, pakailah kat muka. Nak putih satu badan, memang kena pakai satu badan lah. Betul kakak? Ya. Okay. Kak Lin, bila Kak Lin nak live? Okay, Kak Lin akan live malam ni pada jam 8.30 malam Sabtu ni. Sebab kita ada payday sales korang. Nak dapatkan harga murah, harga burung, harga promo malam ini. Jumpa Kak Lin live malam ni. Okay?